Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Puan anggap Ismail tidak bebas urus negara jika dipaksa lantik Mahyadin. Berita sepenuhnya. Ahli Majlis Tertinggi UMNO Datuk Dr. Muhammad Puad Zar Kasim berpendapat dakwaan Sahidan Kasim bahawa kerajaan hari ini adalah kerajaan PN adalah betul. Puad yang juga bekas Ahli Parlimen Batu Pahat berkata dakwaan Sahidan itu semakin betul kerana Mahyadin Yassin dilantik sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara MPN. Walhasil balik asal, bagaimana Muhyiddin terlantik? Apakah dia menekan Ismail Sabri? Atau Ismail Sabri lantik dengan sukarela kerana percaya Mahyadin bukan Perdana Menteri gagal sebelumnya soalnya? Beliau menyifatkan Ismail akan jadi Perdana Menteri terkawal dan merelakan kerajaan PN 2.0 sekiranya dipaksa kerana syarat sokongan bersatu. Apakah Majlis Pemulihan Negara mempunyai bidang kuasa yang besar? Pasti akan ada term of reference yang menjadikannya lebih berautoriti. Kalau itu dibenarkan, Ismail Sabri tidak akan ada kebebasan mengurus negara. Politiking akan berterusan, tiada kestabilan, kata Puad. Mesyuarat Jemaah Menteri pada 1 September lalu memutuskan pelantikan Mahyadin sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara bertaraf Menteri. Menurut Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zulkifli, pelantikan bekas Perdana Menteri yang ke-8 itu telah disembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah. Mengulas lanjut, Puad menganggap pelantikan Mahyadin itu juga menyelamatkan Bersatu. Parti Bersatu kembali kuat dalam kerajaan. Bersatu ada ruang tawar-menawar untuk mengikat UMNO dalam agihan kerusi pada PRU15. Itu satu isu. Isu besar sekarang ialah imej gagal Mahyadin akan menghantui kerajaan baru Perdana Menteri ke-9. MKT UMNO sudah mengingatkan jangan dihidupkan imej kerajaan PN 2.0, tegas Puad lagi. Berita dipetik dari Malaysia Deadline. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.